蓝鱼是录了。Kat dalam sana. Kenapa jauh sangat? Memang ada cerita dia datang sini pun. Tak clear. Dah clear, dah clear, dah clear. Sebab you, mungkin sebab you pakai filter so sebab tak clear. You dekat mana? Dalam sana. Tak ajar pun. Ay, ay, lepas ni ada kerja sikit. So, I datang kejap di sini. Main slow. Tuding. Okay lah guys. Tak lah, nak buat lah. So, guys jangan lupa untuk dengarkan lagu Atuna Tu Fully dekat YouTube. Pak Didi, Pak Didi, apa khabar? Pak Didi, apa khabar kamu di sana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Apa kabar? Panjang kali sekarang. Tak okey ke? Okey je kan? Iya. Tambah ganteng. Kacamata keren kali itu. Pak Didi, apa kabar? Sihat ke? Alhamdulillah sehat. Gimana kabar Malaysia? Alhamdulillah good. Baru keluarkan lagu semalam. Lagu cover. Oh, lagu baru ya? Ya, Alhamdulillah. Pak Didi, di mana sekarang? Jakarta? Jakarta. Pengen kunjung Malaysia tapi tak boleh sekarang ya. Udah rindu sama Musangkung ya. Tak tahulah sampai kapan ini. InsyaAllah. Pak Didi, gimana sekarang program apa di TV? Di Indosiar? Banyak sekali. Sekarang lagi apa? Yang program agama bikin tasbih. Oh. Tasbih itu dakwah sama Ustadz Subki, sama Lesti, sama Bilar. Kemudian ada beberapa program TV baru yang kami siapkan. Tahun depan mungkin ada aksi ya, aksi Asia tahun depan. Ya, insya Allah lah. Kemarin kan rencana mau Asia, terus ada wabah, akhirnya aksinya di rumah saja. Aksinya di rumah saja. Oke, Pak Didi, doakan saya. Amin. Oke. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini orang TV ni. Orang TV Indosiar TV. Yang buat program aksi Asia. Siapa Oci tu? Siapa pakcik tadi? Apa? Siapa pakcik tadi? Pakcik tadi? Itu yang buat program dekat Indosiar. Indosiar TV. Orang besar tu. You. You. Nak join lepak? Tak, lagi ada kerja dah. Ada kerja tak lagi. Tak, I join lepak. Boleh ke tak? Boleh, ini? Boleh. Tapi bukan orang kata dekat kota dalam masa ada COVID ke? Tak tahu. Sebab I duduk sini je, I tak pergi mall mana-mana pun. How can you be
like so not normal. Okay, Albinada. My mask, you wear so mask. Yeah, Albinada. Okay, cepat je ni. You nyanyi lah, I dengar. Tak nak lah, you lah nyanyi lagu you, okay. Okay. Macam lagu baru you, kuat dia apa? Tak tahu lah. Maksudnya lead, what is lead? Lead. Cepatlah you nyanyi, okay, cepat. 1, 2, 8. Lead, kala minti lead. Tala lada minit nyanyi. Aik, bodoh. Ni buat apa? You nyanyi ke tengah nak tahan kentut? Ah, Didat. Lagi Didat datang. Muka siapa serius? Muka I ke muka Dai? Muka you lah serius. Muka tu cakap ni ke tak kentut? I nak apa ke misal tu mana? I nak juga. Misal nak buat tu. Baru lah FL. Hey, what you doing? What are you doing? Apa tu? What is that? Tu zaman-zaman 10 tahun lepas. 10 tahun lepas? Bukan korang baru celebrate. Cakap kat Didai, dia nak panggil I jadi Mona Lisa dia. Baca Latif guys. In the house. No, it's Petia. You rasa dalam followers yang orang tengah tengok 232 orang kan? Siapa tengah jealous dengan I? Petia Latif. Tak, you sorang-sorang ke? Ya, yeah, saya seorang. Kenapa you sombong? Saya dia buat live tadi. Ha? Kenapa you sombong dengan I? Mana ada? Kenapa saya sombong pula? Biasa je lah, I biasa je lah. Macam orang macam nak chill-chill je, nak lepak-lepak je. I tak pernah pun tak ajak you lepak. Macam babi, tak boleh. Letak tembok semua macam, faham tak? Bila masa saya tak bagi you lepak dengan saya? Bukanlah, cecil-cecil lah. Saya, you macam tak tembok lah. Saya kalau kerja, saya serius you. Benda, bukannya saya ni macam datang-datang dengan you pakai strap. Macam, nak lepak. Who is that? Apa yang nanti? You ingat dia kenal tu, dia cakap pada hi. Fatih Latif. Why are you so handsome? Actor in Malaysia. Why is he so cute? Dia kerja apa? Dia kerja apa? Dia penjual shisha. Okay, lepas tu you. Kenapa you nak sombong dengan I? Saya nak sombong. Jadi, oh. Kenapa
Kenapa you nak kena sombong dengan I? Nak tanya satu soalan ni. Bila masa I sombong dengan you? Tak. Contohnya, kalau I macam nak ajak you lepak. Okay. Tak, apa tak sebab nak kena mahu kat sebelah tu? I kalau kerja I macam serius sikit. Tak. Alamak, dia faham ke? Kalau kerja I serius, macam you tengok I bekerja macam I tak boleh kacau masa. Tak, you rasa kalau I jadi lelaki, you nak kawan dengan I tak? Kalau macam I, tapi I lelaki. Kita geng kan? Apalah. Eh, okey je lah you. Apa benda you fikir sangat ni? Apa? Tak, I selalu bayangkan kalau I dilahirkan kat dunia ni lelaki. Okay. Faham tak? Yeah. Mesti saya kawan dengan you. Yeah, of course, man. Yeah, man. Yeah, man. You tu dah lah famous, Fatih Latif. I keluar dengan you nanti orang ambil gambar. Tak, I tengah cakap pasal I kalau I ni lelaki. Lepas tu I keluar dengan you. Lepas tu cakap, hey, FL. Fatih lah, ambil gambar. I macam, what the hell, man. So what if people want to take picture with me? Dia macam, alah. What do you mean? Macam-macam. Dia nak ambil gambar je dengan I. Tak boleh bayang lah orang cakap. So you tengah tunggu didat ke apa? You buka lah rambut. You lepas ke rambut. You lepas ke rambut. You lepas ke rambut. Let it die, man. Helps. Kita nak datang lepak sekali boleh? Dengan siapa? Tapi bukan orang kata dekat sana ada COVID ke? Ada. Banyak COVID di sini. Bahaya yang datang. Dah agaklah betul. Sini tak boleh datang COVID. Bahaya. Air ke kawan air korang? Air dengan ni. Air dengan... dengan Elizabeth Tan. Oh, good. Baik. Good. Ida ada situ tak? Ha? Ryan ada situ tak? Wah. Oh. Ryan? I tanya you ni. Cik. Ha. Oh. Ryan ada kat situ ke tak? Kejap tak lagi. Ada. Ryan tak datang lagi. Kejap lagi dia datang. Ha. Okay lah. You tak nak layak I. Macam ni masuk I. Mana ada I cuba memahami you cakap. Macam benda awak cakap ni. I cakap Ryan tak tahu. Ya Allah, soalan tu senang. I macam, gila. Oh, macam, what the hell. Ryan tak datang lagi ke? I tanya apa dia. Oh, duit. Duit. Ya. Sure, man. You ada tanya lagi satu soalan. Apa? Apa beza Saidina dengan Said? Lain tidak dengan Said? Tahu. Ah, maksud you tak tahu? I tak tahu. Apa maksud you? Tiba-tiba you tanya soalan tu. What the hell? Saidina dengan Said. What is the difference? Why is Saidina? You boleh tak buang filter ni? Macam cakap dengan alien lah. You boleh tak you buang filter ni? Sebab I macam tak, I macam tengok you cakap dengan alien lah. Ni Cik Ustazah sangat boring ke lah ni? Cik Ustazah? Okay. Oh. So why? Tak, okay. So, nak tanya you, apa beza Saidina dengan Said? Oh, Saidina adalah... Dia berbeza dengan kepada kata ganti nama je lah. Saidina ada kata ganti nama. Said tak ada kata ganti nama. So, Saidina adalah ketua kami. Ketua kami. Kalau Said, ketua je. Ketua kami dengan ketua, eh?
I nak bayangkan nama I kalau ada, kalau contohnya I ni Saidina kan. Nama I Saidina Fatia. Kononnya I lelaki lah. Saidina Fatia. Mana boleh lah. Dia kena Saidatuna. Dia tak boleh sebut Saidina. Tak, kalau I ni Dina, saya kan lelaki. Ah, oh, okey, okey. Keluar, keluar, keluar. Itu geng kan. Okey, nak bayangkan I Saidina. Saidina. Tak sedap kan? Ada nama Saidina. Saidina. Nama Saidina. Saidina Fatah macam tak sedap. Saidina. Kalau Saidatina Fatiah, sedap. Haa, boleh. Dia banyak berkhayal ni. Apa benda? Oh, Azim. Ada macam borak-borak, borak-borak santai. Saya buat lagu ni untuk you. Betapa mudahnya kau sakiti. Saya seriously nak buatkan lagu untuk saya. Dia nak lagu apa? Saya buat satu lagu untuk you. Ya Habib, Habib, ya Habib, ya Habib. Habib nak siap? You diam lah, kanta ni. Habib nak siap? Ya. Habib. Bila nak siap? Nantilah, sabar dulu ya, susah tu dulu ya. Okay. InsyaAllah. You doangkan. So you, I nak chill jap kat sini, nak dengar lagu jap kat sini, relax jap. Nanti dalam pukul 4 I nak pergi jumpa Adam. Okay, okay. Bye, take care. Bye, assalamualaikum. Love you. Okay, itu. Salam. Oh man, what the hell, man. Okay, guys. So, guys, jangan lupa untuk dengarkan lagu terbaru saya, Atuna to Fully. You guys boleh buka dekat YouTube. Dah YouTube saya, dah Isaid. So, baru keluar semalam. This one. Baru keluar semalam, so you guys boleh. So, you guys boleh check dekat YouTube saya, baru keluar 2 hari lepas. Lagu Atuna to Fully pasal Syria dan Palestine. So you guys boleh subscribe my channel and share dekat mana-mana platform digital, alright. So saya nak relax sekejap sambil menghayati bunyi blender ni. So thank you very much for watching my live Instagram. Okay. Siapa dia ni? Ahmad Dahi Said, man. Kalau tak kenal, follow my Instagram. Nanti you akan kenal gue. Weh, Ali. Sihat, alhamdulillah. InsyaAllah dengar. Okay, done. So, you guys jangan lupa dah dengar tu. Masukkan dalam you guys punya Insta story. Share dekat semua digital social media. Instagram, Facebook, WeChat, WhatsApp, TikTok dan segala-galanya. Kita menyebarkan positive vibe. Orang kecam, kita bagi positif. Orang maki, kita bagi positif. Orang hentam, kita bagi dia positive vibes. Guys, alright, man. So, jangan lupa untuk support gue. Kalau yang belum kenal gue, terus follow my Instagram. Okay. Siapa ni? Nice masa ini. Alright, itu saja daripada saya. Wabillahi.